It's another day. Once again, Hadzabe hunters are happy. It's usual for them to cooperate in everything.
Nej, og nu. Nej. Oh my god, my god. I'm sorry. Then come this way. Look at like a tabby check the more I got food. Look at like a tabby check. Come eat your egg. Ah, yes, it's a woman. Papa said. Boko bada bena paka pa ho ho. Then. Anachia. Wait. Kwa shida. Kwa shida. Kwa shida. Ya no ka ukoma tikobe ha be kono ya kae ni paka po ke ngo bona kwa te paka po la fin de kokho wa le ndo kite ki ya ne ngo baso ku ko wa gila nyanga ro gila gelanda kono ka kono ne tipi ni ke kono ka po ko ku bite kono si bo sama ba Ola amate. Sige chika ya bi. Bade sige chika bi. Kaka ya to ne na to kwel ma. Go otabita. Otabita. Wa koma na koma. Wa in my. Ma de to bana. Wa in ma ko wa. O ku ku e te na vuti ba se ro ne. Ma ko bi ko. Ba o ku ni bi. Oh, ah, okay, it's fine. Don't keep the image in the room. Get here, get here, get here. Get here. Biar orang kata kita sedun di kuah mana. Ah, aku bisa lagi. Kalau bahasa yang kata kau, kata kau hati ku jana. Juga pakai kepanca bila gijabi. Bila gijabi, ada kata saya bila gijabi. Aku jiyo ni. Bila kata aku minta jana jani, gijayana. Teha hama seme, ya tak lah kasi. Jangan nak kira kau apa, kau nak kandia, Ik ayah ton tu aten aton nen. Kau ate, bo nak kau ken bo kelak. And the bed nak kau bo nak kelak. Unam bawa aso acang kira bisa mai kopi, kubot kasi si. Jangan kau jangan kira hantakau Ik ayah jangan kira. Aje kau menyamu, eci nak usah kau. Tolak ego kita on. Asyik nak kau. Ikan ni kau bebe, nak ikan ni. Aite ya. Kata semua apa? Oh no tu, aha. Ikan ni kau mian. Ikan itu aku. Saya mak aku. Upiya. Kabel nak aku mengkaji kabel nak bayar apa? Aku sabar nak upiya kau.
Ta. Oh. Oh, tu. Ech ini. Ah, aku. Dio. Ech ini. Anja aku mesti nak aku masih boleh ba. Kau dah cari kau saya. I'm not going to be able to do it.
chachi ye kweke na koba ala kwe masi. Pola asi. Tata aku si chak kwe. Not lapo. Oh, go.